또. 그래야. 예정이라 한다고 했지요. 예, 나 또. 다 해볼까? 하나. 밖에서 놓아. 안 되지, 대도까. 안 되지, 대도까. 이, 말로, 말로. 예, 나 또. 말로. 엄마, 아, 엄마, 아들 이 밖에, 아, 또. 아, 브르낭. 아, 브르낭. 아, 오케이. 그러니까 apa ni? Mama, jangan. Aduh, kita tengok ni. Ini terkasam. Ya, cinta. Kita ada apa kat Zoom? Eh, mana dia nanah kan masa ni? Ha, ni dia. Ni Zana. Ush. Ha, ini nanah kan masa. Mana ni? Dekat. Jatuh mu. Sebab jatuh pula. Kita kat rumah Awani ya, semua orang. Tak tahu tak ni? Sok kami tengok anak, sampai anak cucu dah teringat tau. Ha. Takut. Aulia. Aulia. Si Aulia. Ni siapa? Ya. Aulia. Ni Kak Su. Kak Su. Hei, Kak Su bagi mini dia. Aulia. Ayah tengok ni. Tengok dia pun. Dia mau kata semua apa dia lagi? Jadi, pantang nampak kamera. Ni apa Kak Su? Ikan kasam. Ikan tengas. Nampak Kak Su buat sendiri. Okey. Kak Su tengok kat YouTube lah. Kak Su kita. Kak Su main lah. Ayuh Kak Su. Jangan buka SU bahaya. Ni Zana. Ni adik Wani lah, Zana. Ni anak dia. Mana suami dia. Semua lari pakai tengok kamera. Mana cepat? Nama apa? Panggil Yuk, Yuk, Yuk. Yuk lah? Yuk. Tentang Ipoh ni buat Yuk. Panggil Yuk lah. Zana? Apa dia? Ni tengok ni tak malu. Cepat. Kan? Dia nanti masuk YouTube famous. Apa tu? Apa tu? Nanti suruh Wani pasang. Ni tengok dia orang ya. Tengah pasang. Tahan eh. At selama. Kat mana kita? Selama. Forever, forever. Forever. Forever, forever. Oh, forever. Forever. Ini rumah Wani. Tengok, tengok, tengok. Ada budak nak masuk. Ada budak nak masuk tak? Ada budak nak masuk. Tubuhnya, cik. Tunjuk bicep sikit. Aulia. Aulia. Cepat, mini love. Aulia, mini love. Eh, mana comelnya dia? Mana Aulia ni? Mana Datuk Panglima? Tak mas. Tunjuk mini love, tunjuk mini love. Tunjuk mini love. Ini mini love. Mini love ke good? Diorang mainnya siapa tu? Weh, Ang tu. Apa tu? Kak Abang pergi rakam kat depan. Eh, Kak Abang. Wah, Kak Abang. Ang, Ang, dia buat orang tak? Amin? Dia kejauh lah. Tu tu dia. Ang ang. Ang ang. Dah. Tu lah main. Tak mau dia nak gigit ke dia? Ya. Tak dia macam marah. Oh, tapi dah kata dia tak buat. Dia buat, dia tak kejar je. Hey. Oh, jebat dah buat dia memang lah. Eh, kasut tak pakai. Mimi kasut tak pakai. Eh, kasut. Tak pakai kasut. Kasut mana kasut? Masuk, masuk, masuk. Buang, buang, buang. Kotor, buang. Pandai. Pergi acok dalam. Tak pakai kasut. Oh, cepat, cepat. Pegang pada dia.
Jom, Alia, jom. Kena basuh kaki dia. Dia keluar tadi sampai ke tanah. Ah, adik main keluar main tanah. Ikut Aunty Mai. Basuh kaki, basuh kaki. Ikut Aunty Mai. Basuh kaki dulu, basuh kaki. Sampai keluar. Basuh kaki dulu. Oh, awak ni where are we? Ha? Where are we? Siapa? Where are we? Where up? Cakap lah forever. Where are we? For selamanya. Forever. Forever. Kakak, what you doing? Mama tadi kat situ. Dia tengah rasa sesuai. Mama. Yes. Kak Teh. Yes. Din. Pesanan untuk Is dan Una. Apa kata main lain kali? Besok nak mandi kau apa? Pukul 11. Kita nak pergi mandi weh, sejuk. Barang baik. Datang lah kalau sempat. Ampah dah masa pemain weh, barang simboi. Kena main tak main rugi. Itu. Itu orang takut buat-buat kat TV. Dia memang takut. Okey. Ah, nak. Kau tu. Selamanya. Tak boleh sayang. Adik, adik. Pisau. Siapa yang mengantuk itu? Pisau, ada pisau. Oh, ha, memang. No, no, ha, no, no. Kam, mau lihat kam? Zain, kau bagi dia pisau kek tu. Ha, pisau kek tu, pisau kek. Ha, ambil, ha. Ambil. Ha, nak buat kek. Pis. Ha. Tunjuk good, good. Oh, dia pantang tengok kamera tu. Eh, no. Masuk. Kak Su. Eh, dah sembang sikit. Nanti kalau saya rindu-rindu, saya tengok video ni. Ya Allah. Saya terindu kat Kak Su, saya tengok video ni. Ada sini ni. Makan pisah. Sekejap lah Kak Mas. Mok jadi macam jebak. Dia kena buat relax kan. Dia duduk kamera ni. Haa, dia buat relax. Haa, dia posisi apa. Santai di posisi. Haa. Kalau dia orang turi-turi tu boleh. Kalau nak suruh begitu memang. Kalau suruh bagi ucapan tak boleh. Saya tak suruh tak bagi ucapan. Suruh sembang-sembang. Ucapan hari wanilas. Cik. Hai, dah kasu. Mak, cakap kan? Selamat, welcome to selamanya. Haa. Okay, kasu. Kasu nak cakap apa kat saya? Jangan serik datang lagi. Haa, terima kasih Kak Su. Terima kedatangan kami. Sama-sama. Kami ni. Terima kasih. Terima kasih kerana sudi datang. Itu sebenarnya nak mok ke sebab tak kena apa? Kan, tengok. Ha. Tengok ni, siapa dia panggil apa? Ha? Dia panggil Kak Mok apa? Siapa? Aulia Tok. Atok. Tengok Tok ni. Tengok Aulia pandai. Kak Mok. Ha. Yeah. Baby. Baby. Aulia pandai. Ha. Selamat. Okay, Aulia nak masak apa? Mak. Selamat. Ha? Mak. Datang. Datang. Selamat. Selamat. Selamat datang semua. Welcome. Welcome. Oh, sini. Sat ayam sabar tak? Ayam bagi pun capek. Ayam mana? Cepat. Ayam lah. Nanti kita bayang pula. Aduh. Lari lah. Tengok ayam bersama lari. Mana?
Imam. Alah Imam apa boleh. Alah. Padahal dia kecil cakap macam-macam. Man. Ha? Ha tengok tengok tengok. Yang ni tak payah panggil. Mana ni? Selamat datang. Adik. Besi tu. Nanti Kak Mai nak tengok muka Amsyah tak ingat ni ha. Testing. Oh, kau oh ni lupa. Apa? Air eh. Oh, sakit ke cicah? Sambil-sambil muat awak tu cicah jauh ke okay. Cicah. Okay, ni apa resipi kita malam ni, Kak? Resipi kita adalah cucur Jawa. Mana dah mesti cucur Jawa, Mak? Betul lah. Mak buat cucur Jawa ke? Jangan untuk pakai aku. Dah, cucur Jawa pula kata. Awak. Itulah mak dia macam-macam. Awak. Macam-macam. Itu macam mana? Esok. Yang dia tak sabar-sabar duk roti canai. Balik bilang. Ahad. Haa. Dan lah. Dan. Ya. Dok, ni sekarang mana pelakon-pelakon ni semua? Nampak pelakon? Nampak tak Natalis ada seorang? Nampak pelakon semua lari ni? Weh, itik untuk lagi nasi bilang. Dok. Masak, nanti kita sambung lah pelakon-pelakon semua tengah pergi ni mekap. Ya Allah. Kak Su tengah buat apa ni? Buat cicak Jawa. Cicak Jawa, ya. Cicak Jawa. Besok kita nak makan. Kak Mah goreng tak ni? Hak tu? Ha? Goreng tak ni? Kak Mah kan lah kan? Tunggu Wani yang goreng. Wani? Mana ni mulut apa? Cepatlah petai ya. Ha. Oh, tak ya, petai esok. Mana ya? Petai petai set. Betah. Ada muka pula. Ini nak lah ni. Untuk lihat kakak pula. Nak buang kat Mak Afi lagi. Kakak buat apa tadi nak? Dia juga kat Mak Afi. Oh, rajin lah kakak ni. Kat sini pun ni aku. I'm gonna be rich. Wah, you're gonna be rich and famous. What? Hutang lah umur kan. Bila? Hak bagi kat Mak. Hutang. Patut dia tanya bila Mak tak balik orang awak. Dah tak balik. Oh, balik. Ah! Adik! Adik! No, no, no. Adik dah tutup ke orang tadi. Pek. Kali yang dia buka. Pek. Pak Su dah pakai dia. Amcah nak guna orang tak bagi. Esok esok kami kena keluar lagi sekali ya. Awak? Ambil air tambah balik. Weh, semua. Tak apa. Kena buat apa? Ada lah. Dah berhenti dah. Mak nak buat apa? Dia nak masak. Masak cucur Jawa. Mak, buat apa semut ni? Semut ni tak buat apa kan? Tak. Itu semut ni lah. Sekejap mana. Tapi semut. Semut ni ketik ni, Mak. Ketik ni. Sekejap, ketik ni. Kau ni potong ayam pun je. Kak Wani sebab boleh. Lepas ni Kak Mah kena ni ya? Sebab Mama boleh. Tak boleh. Mama tunjuk lah. Saya nak yang potong. Lepas ni Kak Mah tak ada sebab potong lah. Hijau! Ayah hijau! Kak Mah. Kak Mah. Takut lah. Kak Mah ni lagi. Kak Mah ni lagi. Kak Mah ni lagi. Kak Mah ni tak ni. Lagi apa suka? Aduh, nak buat tu. Adik kat sini, dek.
air melo dia. Kat mana dia tak nak dah? Simpan. Ada lagi simpan tak esok pagi mana? Saya dah hantar kat ATU. Dah ikut tu semua bunyi lepas. The game pun. Siapa nak minum? Tak tahu. Kat mana nak? Wah, nak go. Dah tu ubat boleh makan. Batuk ah. Tak ada anak nak buat. Jangan sebut rahsia. Dah, tak ada anak nak buat kat mana? Betul, nak buat mi goreng tu. Aku tak buat mi nak telur lain. Sedap kalau mau buat mi tu. Mi kuah ha? Bukan mi kuah, mi boleh. Mi mana wan? Ah, mi Jawa. Oh, sedap. Ah. Sedap. Memang puas hati. Oh, sedap dah. Oh. Ada ya Allah, ampun ni apa? Letak. Tengok saya tak sihat ya, dia orang bagi ubat pada saya. Terima kasih. Semoga Allah memberi rezeki yang melimpah ruah ya kepada Wani. Tengok. Kak Mas sakit pun nak dia bagi ubat. Ni bapak Wani bagi ubat ni. Tik, makan Maggi. Lewat-lewat malam makan Maggi. Pukul 1 pagi lah, dekat 10 pagi. Masih segar. Makan Maggi pukul 1 pagi. Ni tunjuk ni ni. Eh, yang. Ah, cendol dan cendol. Yum. Tunjuk ni saja, jangan lupa kat Zoom. Jangan tunjuk. Masuk YouTube. Eh, jangan. Cendol eh. Cendol forever. Siapa nak order boleh tempah. Selalu dah buka pukul sebelah. Cakaplah lah. Apa nak cakap tadi? Selalu pukul sebelah semua dah sleep. Tapi sekarang dah dekat pukul 2 pagi, semua masih tak tidur lagi. So, su. Oh, itu dia macam. Dia tak malu dah. Steady. Kamu. Dia tak ada minum kopi banyak ni. So, dia ni biasa dia. Siram. Weh, dia ni. Ada lagi sikit siapa nak bagikan? Dikacau-kacau yang baik. Awal ni. Dah kenyang. Ni. Dia tak tahulah. Sekejap lagi tengah-tengah tengah basuh pinggan. Tengok. Dia ambil air kat mana. Keluar lah. Kita 3-4 pagi dalam bilik air. Biasa. Semalam. Cendol. Cendol. Cendol dipukul. Bawa pagi sekarang. Zana jam pukul mana? Kakak jam pukul apa kakak? 1:30. 1:30 pagi. 1:30 dah masih. Masih menyendol. Masih menyendol. Tengok putih. Putih. Tengok putih ya. Nak diet, diet. Diet. 1:30 pagi, Maggi. Nampak lagi putih ya. Cendol. Di sini kita buat cendol. Kat sana. Wey. Tunggu cendol siap. Enteng dulu. Aduh. Ha, tu dia. Tidur. Oh, no. Jadi. Hatang ni tunggu cendol siap. Nah. Ha. Okey, sambung tidur. Telegram eh? Hmm, Telegram aku okay. Cendol punya cendol punya cendol. Sakit mata dah. Azam siangnya. Merah lah. Nampak lah. Nampak merah. Haa, tu lah. Haa? Lepas tu tak ni apa ya? Semua ni? Haa, buat air. Buat besi biru tu, buat mana besi biru tu? Semua cendol ni. Menunggu. Cendol. Cendol. Ambil dari bawah. Haa. Eh. Ambil dari bawah ni, tak boleh jatuh ni. Dia lagi tak pokok. Dia tak boleh buat sama lah. Haa, ya. Dia ada satu kapal lah, sama kapal kacau, sama kapal kacau juga. Dia dah pergi lagi. Tak pergi dah. Okay.
Kira kalau kak nak buat tu macam tu, depa semua ada baru dia buat kan? Day 2. Cepat. Day 2. Nak sikit mata. Sikit mata lagi. Siang kan? Kita. Ha. Ini susu. Cucu Jawa. Oh. Oh ni dah habis sekali. Ni. Cilin, lambai-lambai sikit dia lambai sikit, lambai sikit. Pasal lagi, dia pasal. Lambai sikit dia tu. Eh, morning, Jibat. Oh, kopek no. Kopek no. Jibat nak buat tak? Tak. Nak buat tak? Hei. Nak perlu buat. Ada bola dalam diri kan? Bola. Wah, bola. Ada bola. Tim, Puan Mina Aida. Cina, cina. Bro. Dua. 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 Tiga. Empat. Jambu. Cantik. Itu jambu. Hey!
sana, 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 sana. Rata dah mak. Ikut, tak mau ikut, tak mau ikut, tak mau ikut. Okay. Ya. Din. Ya. Ya, nak pulang. Ayah. Ayah. Bapa ayah, bapa ayah. Ayah, bapa ayah. Ayah. Tutup.
Alah, dia hilang. Dah pergi dah. Eh. Dia baik tengah main pasir. Kan, mana ni? Siap, weh. Tumpang berteduh. Rencun.